Shopee haul part 3. Hai guys, okay, hari ni I nak share dengan korang. I jumpa 3 door wardrobe and 4 layer drawer yang murah dekat Shopee. Harga dua-dua ni RM310 sahaja. Okay, so nak pasang wardrobe dulu. Nak pasang dia pun senang saja guys. Korang follow je instruction dia. Okay, next has pasang drawer pula. Dan ini hasilnya. Okay, Has tunjuk korang dalam dia macam mana. So, korang kalau tak ada bajet nak beli almari dekat Ikea, korang boleh beli dekat Shopee ni.